Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazi di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk episode sebelum ni seperti awak kita lihat, kita telah selesai bagi aktiviti auto show yang dinanti-nantikan oleh awak kita. Tapi memang terbaik untuk auto show kali ni, kita punya tengok awak kita livery design diorang, wow, padu-padu dan lawa. Dan tadi ni saya ucap tahniah kepada 5 orang yang bertuah jadi pemenang di mata owner ataupun owner rasa berkenan dengan livery. Saya dah tahu kriteria macam mana yang owner masukkan. Jadi 5 orang tu dia jadi pemenang untuk auto show. So kepada yang tak menang, usaha lagi untuk the next event, jangan bawa kereta kosong. Kita orang kalau boleh nak ada kereta livery, sebab lawa, korang tahu tak bila ada kereta livery ni. Jadi untuk sekarang ni kita akan melanjut ke aktiviti yang seterusnya. Aktiviti ni sebenarnya kita pernah buat awak, tapi lama sangat dah rasanya saya tak buat aktiviti ni awak kita, iaitu aktiviti yang dinamakan Mad Ride Challenge awak kita. Jalan track masih sama lagi awak kita, wow. Saya tak tahu lah untuk fork ni macam mana kita punya controller, handling semua. Laju pun laju dah kereta, cuma handling macam mana awak kita. Jadi tak apa masa, jom kita akan mulakan gameplaynya awak kita. Let's go. Pukul kat tower sikit satu. Okey, sepatutnya saya boleh bersin awak kita. Alah, tak lepas cok. Kereta ni lepas sebenarnya, tapi oleh kerana gearbox tak kena. Satu kat jambatan cash wash. Wow, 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 wow. Come on. Nah, ambil ni. Tukar. Saya punya kereta tak nak naik. Jom. Sekejap tukar AWD dulu kita. Okay, let's go. Kita membantu awak kita yang mana ada kesusahan awak kita. Itulah panggil members. Weh, jangan rosakkan kereta orang dah. Aduh. Ini dengki ni. Weh. Ini parah punya orang dah. Kita akan starting dekat car wash . Okay, let's go. Let's go, Rindu. Saya kena atur dekat repair, lepas tu saya akan keluar dulu ruang kita. Saya akan teleport lah kita nanti. Sebab oleh kerana faktor saya punya gearbox tak jadi. Lepas tu, adalah faktor tu je kita. So kalau kita nak race memang susah sikit lah, sebab gear part kita drop away tu. Waduh, kereta Rindu jatuh gaul. Itu lah, ini parah lah. Dabum. Tak apa, owner dia tak tahu away tu. Nanti saya akan buat lower away tu. Kita kena ubah sikit lah. Okey, dah sampai dah. revenge game. Okey, jom. The City One. Dah tengok tu dia jadi air licin sangat kita. Okey, awak kita dah masuk dah room. Ada beberapa saya dah set up. Jadi kita akan pergi bersih dululah kita punya kereta ni awak kita, sebab oleh faktor ni lah. Malas lah nak bawa waiter. Sorry lah kalau saya telipau waiter. Malas nak bawa, jauh sangat je perjalanan tu. So kita ambil inisiatif lebih mudah lah. Kita telipau je. Benda boleh pakai yang mudah, kita ambil yang mudah waiter. Okay, tayar ni saya dah tahu tayar apa yang saya pakai dengan kita. Tapi macam licin je ni. Kita pergi basuh dulu. Wow, langgar macam tu . Boleh. Oh, tak boleh. Kena tengok. Ya apa? Sabar, ikut. Licin yang waiter, kita nak tengok balik. Okay awak kita, my ride dulu, trend 2020. Itu alam, wow, Beverly, my Liza R9 tu dah ada livery. Jadi tunjuk siapa buat waiter. Sekarang kita comebackkan balik. Okay, mantap lah. Sekarang ni nak mula belah mana dulu waiter? Tayar asap tak buat, aduh. Ah,
Jom labu start tu Nazro. Ha, come on, come on, come on. Pandai inji lu. Kasih panah lain dulu. Terbalik tu. Eh, terbalik. Terbalik lah. Aduh, first yang masuk tu. First yang masuk tu. Salahkan dia, salahkan dia. Sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Tengah menyeting ni. Nanti belok balik. Okay, awak kita, kita dah ready dah. Wow, mantap, mantap. Mantap, get ready belakang. Owner sekali join. Dengan milu-milu sekali race eh. Kita tengok siapa yang menang. Kalau owner menang pun nasib lah tu. Okay, waiter. Kita akan tengok menyaksikan satu persatu kereta waiter. Yang ni. Eh lah, saya ingat ke di AFK tadi. sorry. Okay, tak ada dah eh yang nak masuk eh. So kali ni kita ambil kira juga dengan milu-milu. Kalau milu menang, milu lah nombor satu. Kita mudah-mudah aja ni. Okay, awak kita, kita akan bahagian sebelah kiri kita, sebelah kiri saya lah, iaitu Anik, si pelumba yang pertama, dan lain yang kedua pelumba yang bernama Milo, yang ketiga saya sendiri, awak kita, dan keempat Pak Niga untuk kereta Martinya, dan yang keempat Bako, kelima Alif, awak kita. So kita akan menyaksikan siapa yang akan menang. Sebelum tu saya nak ambil gambar dulu, saya lupa nak ambil gambar pula awak kita. Kita hinik dulu seperti biasa. So jom kita akan tengoklah pelumba-pelumba ni siapa yang akan memenangi Make Right Challenge awak kita. Wow, padu teruk. So boleh dah kita mula. Okey, habuk-habuk kita semua get ready dah ni. Masuk kereta masing-masing, panaskan enjin. Rem. Okey, Milo kira nanti. Okey, bye. 3 2 1. Ah, tak ada. Sabar. Salah masuk gear reverse. Salah. Semangat dah ni. Kita kasi pecut. Push. 3 2 1. Mantap. Kasi push. Guys, jangan push. Lah, kita dah mula. Kenapa tu Ale? Kita kasi jauh. Suruh pergi sejauh mungkin. Ini baru dia buat menjadi awak kita. Lepas tu terbabah nanti depan sana. Lama tak buat merah eh. Wih, laju Mat. Laju sangat. Siapa tak nampak jalan. Wih. Ya betul, kereta ni teruk sangat kita. So tak boleh nak pakai AC. Kita kena pakai biasa je. Dia punya COG dia teruk kita. Saya suka pakai AC kita, tapi owner tak bagi rule pula tadi. Sabar Rindu. Kena kontrol sendiri awak kita, kontrol manual. Sebab dia punya kereta assistant dia tak membantu rasu. Okay, kita dah sampai di track race pula awak kita. Tak silap saya lah. Bukan lagi. Belum lagi. Kita highway lama lagi. Maai laju siapa tu? Anik Mat, laju Mat. Saya terbabah kerana tool lah awak kita. Dah tak guna betul tool. Tak guna betul tool lah awak kita. Wow, laju Anik terbaik ni. Teruskan kelajuan anda ni. Alah. Terus.
saya tak boleh pakai AC sini. Memang terciduk awal kita. Oh, saya dengan Anik sengit awal kita. Saya tak nak pakai AC sebab AC tak membantu lah, so dekat sini. Ui, bunyi bak awal kita. Laju, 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 Maika, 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 jangan, jangan, jangan. Wow, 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 wow. Dah, dah bunyi, dah bunyi senyap dah kereta. Banyak terbaba ni, aduh, sisi je merah kalau macam ni. Kita speed straight boleh lah kita, tapi untuk merah ni memang saya lemah sikit kita. Sebab benda pun dah lama dah tak main. Siapa pula dengan bug yang kita tak ingat dah kita. Aduh, kalah juga akhirnya. Susahnya kontrol kereta dah laju, cuma kontrol tak pandai. Ah, tak boleh ah, memang tak boleh kita. Woi, suara pun dapat ni. Tak boleh lah Rindu. Memang tak boleh nak pakai yang dipanggil assist tu kita. Sabar, sabar. Ini jalan suka sikit kita. Woi, teruk bug dia kita. Teruk bug tadi, tak boleh nak scan terus screen. Laju mak baku, matak baku. Terbaiklah, ini bawa ada, orang kata ada perlawanan sikit awal kita. Lama sangat tak bawa kereta ni, jadi tak ingat. Ni Mike Ride Challenge lama ni dah, saya tinggal awal kita. Lepas tu tak buat lama sangat, jadi kita punya controller pun banyak yang terbabas ni. Ui, dia pakai si smart ah, cok. Saya pakai AC bergoge-goge kereta. Jadi the more story, saya punya AC tak boleh lower sangat lah kita. Kenapa banyak tayar buang lah, tak guna betul ini kereta. Come on lah. Aduh, boleh nombor 4 lah kita. Tak boleh, dia auto pusing ke belakang lah. Oh, by the way, nice lah. Wow, mantap, mantap. Terciduk banyak kereta ni. Kereta ni membawa beban. Suara pun lag dah kereta. Wow. Ini kereta banyak lah. Oh. Itulah, kita tengok satu-satu kereta bawa kita. Ah, dia kalau standard memang biasa lah, padu lah. Wow, terbaik-terbaik, Tania. Aduh, saya tadi banyak tercidur eh. By the way, Tania. Wow, Awita, kita punya pertandingan ni agak-agak fail lah bagi saya. Pemenang nombor satu bukannya orang sama, orang berbeza. Kita memang terbaik lah. So tanya kepada awak kita. Jadi nanti kita akan meneruskan untuk aktiviti yang seterusnya kita. Nombor 5 tak silap saya kereta ni. Yang nombor 5 yang ni ke yang ni awak kita. By the way, ni 1, 2, 3 lah awak kita duduk dekat sini awak kita. Memang padu terut lah awak kita. Terbaik, terbaik. Oh, event negeri rindu masa ni last ni. Tengok ada aktiviti Merah. Ah,
tu saya terfikir lah, nak tukar aktiviti naik berat juga. Haa, itu lah. Okey. Tak buat. Itulah. Kalau aktiviti naik berat yang tu senang. Sebab kita boleh pakai assist. Kereta ni tak boleh pakai assist. Teruk. The more of story. Lama ingat. Lama sangat tak main merah. Jadi terbabas. Oi, banyak accident. Kau orang boleh tengok nanti. Teruk. Oh. Teruk. Accident. Pecut laju. Ni kalau main drag eh. Boleh lah fight. Kalau main kona-kona out. Betul lah tu. By the way, tanya untuk nombor 3 jatuh kepada Milo. Boleh kejar balik. Wah, terbaik. Nombor 2 jatuh kepada Anik. Anik padahal duduk depan sekali kot. Lepas tu nombor 1 Baku. Baku standard. Dia standard lagi padu untuk korang main jalan lekok-lekok lah ha. Tapi saya dah tahu aktiviti apa yang korang ada kang. Tu saya main apa mana boleh. Set up mana boleh je. Saya ingatkan main race straight ha. By the way, tanya padu. Kita ada semua pemenang. Padu. By the way, Ali jangan mengalah Ali. Biasalah tu Ali. Ali biasalah tu Ali. Awal-awal. Nanti Ali pro lah tu. Ali last kali tadi sampai waiter. Wow, terbaik waiter. So, okay waiter. Bukan, dia bukan batu tu. Kereta laju tu memang laju. Cuma controller dia lemah. Ah, controller dia lemah. Sebab tadi incident. Nah, itulah. By the way, tanya.